Ya, hari ni kita nak up ranking, up ranking. Mari kita up ranking. Kau sebenarnya agak teruk, kita kena agak teruk kena masa main dekat handphone. Sebenarnya network tak bagus semalam. Boleh sangkut-sangkut jadi pergerakan sejenak. Check loadout, check loadout. Oh, boleh upgrade lah. Kurang lah, tak banyak beza. Oh, skin lain, skin lain. Skin dia lain. Okay, load out dah okay. Pagi kita start lah. Penantian suatu siksa. Okay, pada yang baru tengok tu, kalau boleh kita minta tolong lah. Please help me. Help to like this page. Help to share this stream. Tolong share-share stream ni. Okay, kalau boleh. Minta tolong sangat-sangat eh. Support lah local gamer. Domination. Capture the objectives. Ya ni kita running dengan veteran-veteran ni. We're capturing Alpha. Enemy has Charlie. Allah Allah. Wah, sangkut pula capture ni. Network tak bagus hera. Ui, kena bom. Allah, dia buat sangkut pula. We're capturing Bravo. Ha, kan network buat high lagi. Come on man, come on network, come on network. Come on lah Unify. Reloading. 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 Reload, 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 reload. Oh, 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 oh. Reloading. All positions locked down. Hold your positions. We captured A. Losing A. Losing C. Ui, macam mana main domination ni? Alpha. Tak sure macam mana. Apa mah aku ni? Wei. Losing Charlie. Apa ni? Apa jadi ni? Losing A. We lost Charlie. UAV online. Losing Bravo. Eh, tolong. Apa jadi pula mouse aku ni? Awak pula mouse aku ni. Ya Allah, controller black out. Siapa ni? Ui. Astaghfirullahaladzim, boleh jadi macam tu. Oh, Robby. Boleh hang macam tu. Naiom macam ni. Bapak tak tembuk orang lah kakak. Bapak tembak orang ni kak. Kakak interested dah. Kakak interested dengan COD ke kak?
Adam Bey. Oh, domination ni main capture ni. Capture territory. And now. See you got I win. Keep on them. We're winning this one. Capture the objectives. We're capturing C. Enemy taking Alpha. We captured C. Enemy has A. We've taken the lead. Changing mag. Reloading. Cover me. I'm down. We're capturing Bravo. We're capturing A. We're capturing B. Oh, I'm the red. I'm the blue one. Yes, Kak. I'm the blue one, Kak. We captured B. We captured Alpha. Oh, mati. Losing B. Weh. Boleh. Allah, bah. Boleh aku kena orang tu. Ada ke patut? Ada ke patut? Mari. Cari musuh. Captured A. Oopsie. Ya, yeah, ada major assist. Macam Bruno Fernandes sama banyak assist. Dah ada mampu tu. Enemy in sight. Nah, ambil lah. Alamak. UAV online. Reloading. Cover me. Recon standing by. Repeat. UAV recon is standing by. Oh, menang sudah. Boleh tahan session tadi. Boleh tahan. Not bad. Oh, MVP lah. MVP lah. Mari teruskan up ranking. Kita teruskan up ranking. Ya kakak, tu bapak my teammates. Those are my teammates.
Dia bagi penonton tu kita tengah target 1000 follower. Jadi for those new yang baru menonton channel saya ni, kalau boleh minta tolong like dan follow my channel ya. MOS Gaming, M0S Gaming Facebook. I also stream on Twitch as well. Jadi minta sokongan anda semua. Requesting for your support to like my page, share my stream, share lah stream ni ya. Siapa lagi? Mana lagi? Oi. Yeah. Woo. You can't kill me. Cause I'm gonna kill you first. Woo. Banyak orang. Kami tak nak pakai. Woo. How about that? On fire, baby. Apa? Licin nak mau. Ni kan cari beli mau mahal eh. Betul orang nak beli mau semahal eh. Position tu penting. Reloading. Mari cari mangsa seterusnya. Drone kill, baby. I want a drone kill. Yeah. Itulah mangsa seterusnya. Yeah. Usi, baby. Minigun. Yeah. Siapa lagi nak mati? Yeah. Sekok. Yeah. Itu dia musuh. Cuba pakai ni ya. Berbau. Parabing. Klik, klak. Parabing. Mana lagi? On fire ni. Mak aku buat high pula kah? Mak aku dah buat tak boleh kan? Reloading. UAV recon standing reloading. By. Cover me. UAV recon is standing by. Reloading. Cover me. Reloading. Yeah. Reload dah kena. Dia memang kena MVP lagi ni, bye. Hingga ke saat ini. Lagu sikit. Pelbagai persoalan tak henti melanda untuk
aku memikirkannya. Engkau mahu milikku sebagai MVP. Just another day. Good job. Okay. Oh, ni dah masuk lain-lain veteran tu ni. Mesti lagi hebat-hebat. Apa nama saingan-saingan. Up lagi, main lagi. Batuk orang tu jangan keluar rumah. Even if you go outside, you have to wear a face mask. Jadi apa pendapat saudara-saudara tentang PKPB? Bagi saya lah, macam mana pun hidup perlu diteruskan. Jadi yang penting sekarang kita perlu mendisiplinkan diri, mematuhi SOP-SOP, ya, buat penjarakan sosial, keluar bila perlu sahaja, kan? So, kita banyak masa di rumah. Ya, sebab itu kita mainlah game. Main domination pula. Mana? Apa? Buat sangkut pula ni. No. Friendly hunter killer drone. Die. Oh, aku rasa mah aku ada problem ah. Beli mah biasa, mah Logitech biasa. Kita tukar mah gaming kan ni. Nanya orang siapa sangkut ni. Latency banyak eh. Ada. Lari. Woi, penuh pula. Memang in enemy territory ya. Lari in enemy territory. Capture B. Aku jangan kejar bunuh orang lah. Kita nak capture territory ke? Dia bunuh orang, capture territory tak capture apa guna. Mamat ni boleh survive ke? Pegasi. Okay, siapa nak kena minigun ku? Sila. Sila. Next round.
Memang sedap pistol aku pakai ni, memang sedap senapang eh. Capturing Alpha. Enemy taking Charlie. We captured A. Enemy has Charlie. Heads up team. Enemy UAV spotted. We've taken the lead. We're capturing Bravo. UAV recon standing by. Repeat. UAV recon is standing by. We captured Bravo. Hunter killer drone. Mampu ya bang lah, kena drone ku. Wih. Frag, lari dulu. Nah, mampu dua orang. Mampu bang. Die, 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 baby, die, baby, die. Oh, oh, no ammo. Kono nak buat rainbow lah. Ha? You think you're rainbow? Ha, Safwan? MOS, you think you're Rambo? Aduh, mati pula. Siapa nak mati minigun aku? Siapa nak mati minigun aku? Tembok jauh gila. Low ammo, low ammo. We win again and again and again and again. And again and again and again. And again and again and again. Baby buat bunyi dah. Baby duduk meringit eh. Baby duduk rasah. Okay, okay. Dia tidur oleh. Dia tidur oleh. Masih boleh sambung. Masih boleh sambung. Dekat ramak sikit lah. Kan. Dekat ramak handphone sikit. Oh dia. Tier 7. Ni tier 10. Tahu dia 43 bunuh. Kita upgrade senjata dulu. Let's upgrade our weapons and armory. Let's see. We collect our. Oh, there's a snake. Seems like a cool rifle.
special ops. Dia nak pakai special ops lah. Nampak macam cool lagi skin tu. Yeah. This look much badass. Yeah, I'm great. So I love this gun. Dah full upgrade lah ni. Desert Snake Range 25 huh? Have concern on the range. Although it has very high damage ratings, but I'm gonna stick to RUS first. Ain't broken, don't fix it. Okay? If it ain't broken, you don't have to fix it. Sticky grenade. Nice. Frag grenade. Frag grenade. Let's try the sticky grenade, shall we? Lethal. Tukar, tukar, tukar. Aku pakai pistol. Ada aku ambil pisau ni. Kurang-kurang ambil lah pistol. Do I want to upgrade? Do I want to upgrade? I just use once. That's enough, I think. No optic options. Okay. No worries, no worries, no worries. Yeah, yeah. Get it out. Uprank, you cannot try Battle Royale. I think we stick with rank match first for today lah. Semua game veteran ni. So I'm expecting much tougher match. Semua power world ni. Deathmatch. Deathmatch ni, deathmatch macam mana ni. First team to reach 50 lah, deathmatch. Oh, domination. Aku pun tak faham domination, how many points you need to get. Wajar minta tembak bunuh orang lah. Come on, man. Nobody's here. That sucks. Oh no, man, I'm missing all the action. Dia senyap boleh tak? Dia senyap. UAV
wants to die by my drone? No, seriously, who wants to die by my drone? Hey, mana orang eh? Enemy in sight! Where's everyone? Damn it! I am missing all the action by not being in the right place. Hunter killer drone deployed. Reloading. Oh crap. Oh crap. Kenapa kau tak mati dengan drone tu? Itu sangat tidak dapat diterima. Mana musuh, mana musuh, mana musuh. Ya. Sarbat tingkap sungguh. Wih, terkejut tiba-tiba main. Aduh. Nampak awak kat sini lah. Let's use the death machine. Death machine. Yes kakak, wait, I'm on. On duty kak. This is, I'm answering the call of duty kak, wait lah. Death machine. Wih, kat atas orang. Mana orang ni? Aku lari pergi mana? Wih, mana lari pula? Wait ya kak. Killer drone on standby. Friendly killer drone deployed. Seronok betul pun orang pakai drone ni. Dia memberi satu kepuasan yang tak dapat digambarkan apabila bunuh orang menggunakan drone. Yep, we're winning. Oh, mati dah. We're almost there. Keep it up. Keep it up, guys. Keep it up. Don't give up, guys. Keep it up. Don't give up. Okay, keep it up. Don't give up. Aku turun sini. Yang pun di atas sana pula. Cover me. Reload. Oh, no. Oh, puas bazir peluru tu. Lepi gabro pula orang main mata tu. Where the rest, where the rest? Almost there guys, 3 more kills. Oh, we're drying home. Drying home, baby, drying home, baby. That is not a teammate of mine. I'm not using my death machine. It's gonna be pointless.
aja tembok kaki yang tengok lah ni. Tak mau tembok kepala. Dia MVP lagi, MVP lagi. Syukur Allahi yang telah dianugerahkan anugerah ini. Saya tidak dapat melakukan ini tanpa sokongan ibu bapa saya. Sama sekali sokongan isteri saya yang benarkan saya stream ni. Dan juga kos anak-anak saya yang tidak mengacau saya semasa tengah stream ni. Semua ini tidak akan menjadi possible tanpa anda semua. Yeah. Domination. Okay, domination. I think I'm getting hold of this domination thing. Capture the objectives. We're capturing Alpha. Enemy taking Charlie. Okay, I'm gonna get Charlie back from this. Sniper. Oh, yep. Yes. There's a sniper. Yep. I know it. Experience it firsthand. Damn it. That sniper is still gonna get it from me. Captured C. Bahaya sniper dulu ada. Losing Alpha, losing C. We've taken the lead. We're capturing B. Capturing B. Come on. I need to move. Okay. Recon ready for deployment. Lost C. Lost A. Enter B to do it. What the hell is that? Ui. Exoskeleton. Papa. What the hell is that thing, man? What is that abomination? Losing B. Oh, no you don't. No you don't. Lost Bravo. Friendly hunter killer drone deployed. UAV online. Oh, you think I'm afraid? It's a exoskeleton? But I'm dead. Power exoskeleton tu. How the hell you kill this guy, man? Seriously, how the hell you kill this guy? How the hell do you stop that thing? Seriously, how do you stop that thing? Dah macam predator lah pula. We lost Alpha. Okay, I'm gonna go and get back Alpha. There you go! Aduh, too many, and not enough bullets. We captured A, losing Charlie. Someone is about Goliath. Goliath National Bank ni. Kalau bukan sebab Goliath tu. Amboi. Oh. Nak main tu. Tak apa. Depa nak main, kita pun boleh main. Astaghfirullahaladzim, tak sebab pakai aku kena lah. Kurang asam betul. Being dominated. Take those positions. Lost
Dia belum main. Oh, patut tadi dengan Goliath I should use my death machine. Capturing Alpha. Lost that round. Ah, we have lost. Oh, because of that damn Goliath. Alamak. Capture the objectives. Baby merengek macam mana ni? Taking Alpha. We're capturing C. Enemy has Alpha. We captured C. Capturing Bravo. Lost the lead. We're capturing B. Chasing mag! Sniper! Sniper? Sniper? They got a sniper. Yep, they do got a sniper. God, I hate that sniper. Mampui. Dia pakai apa tu? Ui, power tu apa benda dia pakai tu? Ui, air support bhai. Ui. Ah. Seriously, air support. Hmm, again. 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 This just pissed me off. Main tipu lah weh, duk pakai support banyak-banyak ni. Tak nak jantan lah. Goliath pula dah lagi. Cepat-cepat aku kena upkan aku punya death machine ni. Yes, mana Goliath, mana Goliath, mana Goliath. Mana Goliath. Takut apa Goliath? Ha? Aduh, mati juga. Kalah hal ni. Team Yuk main tipu, main air support mo, kuat teh. Dengan gelayah mo, mampus ha. Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Okey, rasanya sampai di sini sahaja kita stream. Maybe later tonight kita sambung dengan FIFA pula. Eh sorry, FIFA pula dah. PES. Sambung PES pula petang ni. Baby pun dah merengek tu. Jadi terima kasih siapa yang menang. Pada yang follow stream ni. Thank you and see you again. Bye-bye.